for the brothers out there struggling hard to shine. Rain. Hold up, this for the fathers out there working hard day and night. Rain. Left another Jessica, the name never talk, she swan, she know now. Rain. And if you made a mistake, life's a boot turn on the base. Then what they hit but late day. Oh, she don't know the god day. Why rest you know the sea? So she don't yai, fuck, rain, yai, fuck, rain. Okay, this for the brothers out there struggling hard to shine. Yai, fuck, rain. Hold up, this for the fathers out there working hard day and night. Yai, fuck, rain. Let another Jesse call the name and never talk, she swan, she know now. Yai, fuck. Soon say, I quit men's mental health, Mankawa. See, Manipuda Kananta, I quit Eroide, Aduna, I quit Nupasu, Swana mental illness, I think depression, I think addiction, Suma the poor, we have said. See, either Matamaya, the Kanwina, Nasi, RC 50 Club, Manipuna. Mana tu udah nak aku lagi, aku izin aku kerap pun dulu lagi Mayam sih dah, aku lagi leaflet yang tuaga foto ke MNS sama senja bni, aduh kita mukta Alisik City Club, hanya kalau sila tak apa bungkus saja ya. Cafe House. So hello everyone, mayam ngasih video sih di, aku lagi club ki. Koi mayam pun lah ngasih je awareness macam pi bni buka. Koi ini pagi mental health ke matang dia awareness macam tu juga bni buka. Aduh kita mayam the leaflet ke yang tuh kalau ke tahu ya tu ada macam jenis weekend station ni weekend station nong lah, dem pasal nak upgrade tahu ke yang pasal tahu ni ada tu menu no no mayam jual ni buka, ada yang hot yang hot eh, ada hai di mayam tu ada test tahu lah biar hanya ke weekend station tu oi dia bersih dia, pula upgrade ni bersih ke weekend station lah, mayam tahu nak tahu ke, yang ada ke tu ke sini betik shot ngasih kantor ke cinta ke mayam ting pasal nampak ni ke, mayam na yang na kahen na kenal tu nanti buka. Pasal ini sih. Manipur ini, ham jiti orang mana? Guati deh lagi ni, mati lagi. Manipur ini jiti orang, tengah ada mana hal lagi guati dah. Guati luang sektor apa lagi? So, saya ngasih je, kalau nak ambil thole tu, nunggu je pasal ah tadah le. Ngasih kalau saya ambil hang dia, lasan dia, begini hai. Atau nak askawa, singjam, singjam mai kawa, atau lagi gunung mangki, kalau iya ngam ni. Soalnya kan zaman tahangam saya sih saya. Atau macam mental health ni, wah ni skis kita pun ni sih. Soalnya baik tau pun kot betul tu je. Macam, macam, hi. Ada macam, kui ngasih baik tau kot lepas kui soalnya pun betul macam je. Kui nampak juga ni baik je. Sama hand, sama ada kui yang na stress level kong dia macam dia ID. Atau potai pun boleh. Atau kui kui macam soalnya betul kui. Kita komuniti masyarakat lagi sahaja itu pun panggung sejauh ini am live perform hari ini. Ada aku tak kisah ini pun jadi ngasih je pasal nak bangkok le, wanita je itu kan. Siki je, mayam ini poster tu habis, aku ni ye lipo tu habis thora ke buka. Siki je, aku ni ye lise. Tu pagi mental health je, siki je, siki simptom, degi kemain ni panik pun ni habis ke wanita macam tak ujar ni. Sanggup je, ni. Mereka sokongan saya lebih terhadu aku jadi apa lagi? Aisyah pun hai terukai, esok tukar lagi tu. Hai di si pasangan ini yang ni, ini motor dia. Os, lainang pak kalau kerja di pasar ni, hey, lainang je dia. Hai dia halai, itu tinggi tukar tak boleh mana? Handai ada, ada macam itu pak kerja ni bagi video je, kita sang naib itu ngam dia buka. Aduh, YouTube je na full time tu, buat tak kadai ngam nampu hana kadai. Aduh, YouTube nanti bawa tu, bawa macam tu tau bunyi na. Pasal tu tanda ya, tu bunyi na upaya lagi, kalau hana kalau wari hai tak.
Asinta kan tak ni mui ni pasal nampi dia. Nasi dia. Thank you brother. Mui mui ni outer tinggal si video pasal ni macam je. Pasal ngomui tu ni. Ada. Aina nama mungkin aina mui video dia awak panggil dia. YouTube ni mui kamera main itu tarik. Oi tham naya buka. Ada. Aida kui di sini tadi. Pi itu na. Aida ramah muli ni. Kui cai tahu sini. Aina kata tahu sini. Ada na. Mayam dia, mayam na support tu, ini hehehe, pasal na tu wongam tu, wongam tu ini buka. Ada mayam dia pelajaran support tu, biro, ada na jenis jenis, no kita ada subscribe tu sambil biro, ada juga bell icon tu on tu sambil biro, video tak ada notification pang na buka. Nungai, brother, mayam six suci pun dah suku ini buka, so soalnya pun pang buat je, nungai. Aidi soalnya pak he pun ke pang dia, tu Iran sih nama mula, kui jua tu kan mesti war eh. Ada ke, kui mula tu su. Yung sokib juga awal ni, di sini jauh tu sokib juga awal ni. Kalau kau nak makan ni, ada ke mental stress lagi, apa depression lagi, apa jenis apa ni mesti lagi, apa ada ke punggung pun ingat tak? Ada ke mak dah, kau ini awalnya saya sih sempat ni. Tapi aku ni nanti, aku sih gay lagi je. Si matung dah ke, aku ni YouTube saya awal ni, ada ke aku ni, aku ni mak dah support teruk saja. Aku sih tu di, nak ayam bersupport teruk dia. Ada ke aku ni tu, aku sih tu di club ke, ada video nampak apa, apa, loi tau lagi lah ini apa. Ada na, aku juga China club sama China yau pang aga tau buat je. Ada aku brotherhood ki community sama China share maga, mayang kau kita tu juga contribute tau ngam je. Aku tu mana tau buat je, semua mui buat China. Ada China tau ngam je, yang tiada orang je. Sekarang sih kainan, masih sih kainan cang maga, nung sudah terkuan na admin. Masa itu ini, yang muda gaya cang kita tu gaya cang, nampak tu ongya tu. Ada ke cang mengti buat, tapi mui ni na na cang tu, itu ke nung hasil jerapin. No, muhajir lagi ni, tahu ribet sih. Mereka kandian jaya ni motor blog tu, semua tahu juga motor blog tahu punya ada atau apa lah cara kerja itu mixup selesai je. Ayat motor blog tang tahu sih ada ni, tapi sih kan dah cut pokok apa, tapi mereka pun juga cut pokok apa macam sih. Sepan sih dah lekra, mana boleh saya dengan ngasai ngah mati yang tahu lah, aku dah lega. Video mati yang mana nampak ni, saya nak pun lega video kan nampak aku ide bukan. Ada mereka supporter juga, hendak kerja sesat juga selesai juga. Ayat jom makan makan upgrade tahu bah, dek video pasangan bah. Ayat mana tu bit mah happy tu nengko. Ada nungai apa? Ada nama yang kita support yang tin sangat hebat le. YouTube tahu sih. Ada, ayat itu sih kan view tu ijaz jatuh mana. Dek ini je yang dia nengko subscribe tahu tahu dia. Mereka video sih juga sangat ada lagi. Yang tu juga le. Ada mereka jenis jenis nong boleh tahu kerja subscribe tu sendiri mu. Belai kan tu. On tahu tham dia video takal pernah notification fang deh. Mereka video saya tu sendiri lagi. Mereka si channel ni mesti nungai nungai le mesti next video channel sih. Irang sih tang loh le diva. Pandemaloy na doon na laptop ko rin tatawa Ninghan na ba yaw doon na laptop chung na tangja